Ini air filter ke apa? Astaga. Dia filter air. La ilaha illallah, air filter kau ni. Assalamualaikum semua. Okey, so hari ni kita nak gosok part-part plastik hitam ni. Sebab part-part plastik ni kalau dah lama kau tengok dia akan jadi pudar. So kita nak gosok sikit, lepas tu kita nak sembuh flat black, bagi dia naik balik color. Lepas sembuh flat black baru kita sembuh flat clear lah. Tapi clear tu biar dulu, kita settlekan yang ni dulu. Okey, settle, kita gosok apa yang patut. Ni kena touch up sikit lagi ni. Dah gosok, kita nak basuh dulu, baru kita spray. Alright. Bahagian sini aku boleh nampak ada banyak karat-karat ni. So aku nak gosok dulu. Ini aku dah buka skru-skru mana yang patut, alihkan sikit supaya senang untuk proses menggosok. Sini pun sama, tapi kita buat sebelah-sebelah. Alright. Ini air filter ke apa? Astaga. Dia filter air. La ilaha illallah, air filter kau ni. Wajiblah tukar. Kau belilah baru. Kau tengok lagi. Air filter ni bukan tapis angin dah. Dia macam kuku lah sikit. Astaga. Patutlah
Alah, hilang power. Aduh. Astaghfirullahaladzim. Inilah kesan dia kalau kita tak tukar atau tak check kita punya air filter Dia bila lebihan minyak tu dia akan naik dekat lubang air filter ni. Ini kat dalam ni ada minyak hitam ni. Confirm ada minyak. Dia dah tendang minyak hitam tu naik atas. Astagfirullahalazim. Macam-macam binatang ada kat dalam. Astagfirullah. Ni kalau kau buka ni nampak minyak hitam. Tak nak naik tau. Okey, untuk spray body ni aku pakai ni spray Samurai Flat Black. Samurai, please sponsor me. Kita spray. So sini dah spray. Kita gosok yang belah sini pula. Belah sini tak settle lagi. Ni kita biar kering. Sambil-sambil kita spray tu, yang ni dia punya bracket headlamp dia. Ini pun berkarat. Kita nak gosok juga ni. Ini kena gosok buangkan karat, lepas tu kita spray balik hitam. Right. Okey, kita dah spray tadi. Ni dah nampak lah cantik sikit. Dah tak ada karat-karat. Kita pasang balik wayar-wayar ni. Okay, kita nak spray inner ni pula. Tadi kita dah spray body tu. Inner ni pun kita akan spray flat black. Okay, kita dah spray. Baru nampak cantik sikit. Ni pun dah spray. Wasuku ni buat gantung ke sebenarnya. Okay.